Notis cukai jualan dan perkhidmatan SST sebanyak 6% terhadap semua kawasan letak kereta atau parkir kelolaan Perbadanan Putrajaya PPJ akan ditarik balik. Demikian dinyatakan Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad. Menurutnya, tindakan meletakkan notis pelaksanaan SST dibuat oleh sebuah syarikat swasta tanpa berbincang dengan pihak Perbadanan Putrajaya terlebih dahulu. Beliau berkata demikian selepas kenduri rakyat dan karnival sukan Wilayah Persekutuan Putrajaya. Dalam pada itu, Presiden Perbadanan Putrajaya PPJ, Datuk Dr. Aminuddin Hassim berkata pihaknya akan berbincang terlebih dahulu dengan komuniti dan bagi mendapatkan pandangan sebelum melaksanakan cas tersebut. Notis pelaksanaan SST itu telah dipasang di beberapa kawasan sekitar Putrajaya termasuk di Jalan Diplomatik dekat Prisen 15 sejak 13 Februari lalu.